Connected. Disconnected. Channel switched. Siapa tuh? Kawan, ada orang lagi nak join ke? PDP boleh? Is it? PDP sekarang. Okey, okey, boleh. Aduh. PDP terus down. Hello. Sedang bergerak engage satu-satu.
Oi, angkat Kenzo patah balik. Angkat Kenzo. Sorang angkat Kenzo patah balik masuk dalam MP. Oi. Angkat, boleh angkat tak? Lari. Boleh. Cover. Oi, angkat. Lari ke tepi, Push, bangun. Nah, letak je. Push, kau tahu tak tu tank apa? Tak tahu. Nampak turret. Aduh, meletup. Okey, bangun. Batai. Mesti dia kena sikit orang tu. Belakang tu orang arah tuan tu. Dia nampak tembak. Arah kanan. Tak apa. Ada motor juga. Ini je. Terus ke pantai motor. Ya? Oh, okey. Ah, depan tadi. Biar tadi. Ya, Fitz. Tadi. Kau tengok belah aku punya left side. Left side? Ha. Tengok arah ni. Arah north eh? West. Arah west. West, okey. Arah west dan north. Kau tengok. Ada tembakan. Okey, jap. Aku rasa satu dua musuh tu. Diorang tembak kita. Okey, roger. Ya, letak kan. Roger. Ada musuh di belakang. Copy. Ini siapa ni? Kenzo kepala bucun. Dia covering. Depan tu berapa orang yang injek? Satu je. Okay. So nak pecah sikit nanti aku boleh lah. Okay.
kunci kenderaan. Sebelah. Usah terus pergi dong. Sebelah. Ja. Suna, suna down. Titis. Tengok tak, dia berdarah tak? Berdarah tak? Ja. Lost some blood je. Nah, stable, stable. Kenzo tak bangun ke? Tidak. Tak ada. Dia baru stable. Tadi dia nak sepuluh dulu baru stable. Dia tiba-tiba tempat dengan tank tadi. Baru masuk. User joined your channel. Ni siapa ni? Kush. Kush. Yep. Masuk blue team ah. Roger, roger. Okay, Azman moving. Let's go. Mama make this one message. Mike, 1-1. I'll be with blue team. I'll take point. I take charge as a medic in blue team. Okay. Yeah, what is that? Oh, sorry, sorry. I cannot. Aku punya FPS tak kuat. Aku kena lelokkan. Our blue team all up, all up. We are moving towards the back north property. Kita terima minta lokasi satu. Lokasi satu di mana? Surface mana? Oh, lokasi satu. Okey, okey, okey.
Baik-baik, kami satu telah berada di titik 12 bersedia untuk memberi covering fire untuk satu. Kawasan Viper, baik, terima, kita terima. User left your channel. Satu di sini, satu. Blue team, ammunition okay ke? Green. Siapa perlukan, siapa perlukan magazine? Begitu. Aku pergi. Siapa? Saya yellow. Okay. Terus kejauhan. Kita satu di sini, satu. Kita bagi apa? Ammunition masih green. Tadi mai. Jadi kita bergerak ke. Kita dapatkan view untuk kawasan pilot. Kita bergerak ke depan sikit. Nampak asap bearing 125. Copy. Let's go. Jaga pergerakan, tengok kanan kiri, pastikan jangan tanggap sampah. Memberi support fire di arah ini. Lutin, kita akan cover arah ini. Asal yang entrenching tu. Satu di sini, satu panggilan. Kirim. Ada siapa-siapa GL ke? Ada. Tak ada. Nak set up trench tu. Ya. Tak ada. Kami tak bagi GL pun. Ya ke? Ya, okay. Sebab ada friendly depan tu. Okay, saya tahu. GL saya seorang saja. Oh, hari ni. Yang lain pecah. Push. Ini ya, saja. Sebab okay. Ada dengar GL berhampiran kita. Oh, saya tak pasti. Mungkin 1-2 kot. Saya tak pasti. Yep. Okay. Okay. Jaga tu kiri. Roger. Lalu ni, kapal gambar. Okay. Thank you.
kalau ada apa-apa dia orang bagi maklumat ke apa, bagi tahu aku lah. Suna, apa radio channel? 102.2. Okey. Dan kalau aku tahu kau belum relay dengan 3,000 lah. 3,000 tu tak payah set lah kalau aku tahu. Siapa yang kena tu? Suna, macam mana? Siapa yang kena tu? Standby, standby. ID pun dah bentuk ya. Musuh-musuh bearing 304 sedang mencacahing. Bobby Alpha Hodi ke aku? Jom kita secure dulu. Jom open ni. Satu di sini satu. Sorry lah Dusty, saya ingat you lah kena ID. Takpe takpe. Ui, rapat ni. Tuan tuan, bawa masuk dalam tuan. Haa, ah, masuk kanan, kaki kanan ada dah. Saya bawa masuk dalam. Kedak, kedak, kedak. Dahlah tu, dahlah tu, cepat tu. Team, this is Kenzo, dah check. Lepas tu request supply. Copy. Ya, request supply betul. Perlukan medivac tak? Affirm, affirm, perlukan. Affirm tuan. Perlukan medivac tak? Cepat kasih, jangan lambat. Dia nak kena ni, beri darah ni. 1, 2, 1 lepas kanan, ini kanan, kanan, keluar balu, kebawah bagi darah belah tangan, apa, kaki kanan, kaki kanan, belalik. Okey. Lepas tu, aku fokus badan. Kau pergi setel tangan, kaki kanan. Dalam masuk kanan. 1, 2, 1 minta aku sebelum kekuasaan ini, kita akan standby pelik. Come on, this is my one message. Aku akan sampai ke ni. Man. Mana? Kiri. 1, 2, 1 kita boleh. 1, 1 di sini satu lagi. Ya, Tuan Fiz. Ada panggil saya. Ah, biar pas. Push, push down. Rabak. Okay, dia kena medivac. So just get the boys to spread out. Okay. Tak berapa-apa. Tak berapa-apa. Mati. Tak mati tuan, tak mati. Misal, misal. Satu. Berapa orang yang kena pergi seorang kan? Pulang, pulang, pulang. Dia kena peliknya pasal benda tu tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Saya kat sana. Kali-kali dia bergerak. Macam UG je. Besar gila dah topan dia tu. Pekak lagi kan? Saya start lagi. Saya start dia. Tak pekak lagi ke? Sama. Satu akan tapi dia tinggal saya tak tahu. Dia lagi bagi saya. Kan. Dia pass by tempat tu dah 2-3 kali. Tak apa. Ali-ali tu saya dia down. Ali-ali trigger. Padahal memang saya dekat tempat mana yang dia berdiri tu. Saya dekat sana tadi. Tapi sampai kalau tak lepas boleh medivac handle on the way. Okey okey okey. Patah balik tempat tadi. Ya, moderate breathing. Eh, tu apa dulu? Settle ke kanan, kanan tu. Ke kanan tu kasi habis kan? Lepas tu dah settle. Rhino, Rhino. Betul je. Badan nanti on the way, aku MLB pergi. Hai, saya kiri. Kepala, kepala dengan badan ni, dapat ni. Channel switched.
Tak berapa orang mati. Tak mati tuan, tak mati. Satu-satu, satu. Berapa orang yang kena pergi seorang? Tak. Dia kena peliknya pasal benda tu tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa, saya kat sana. Kenapa dia? Kalau dia bergerak, macam you. Channel switched. Kush ada ni pilot lah sana. Ah, yeah? Ada bandit sebanyak ah. Oh, okey.
gigi dia. Pantai ke? Okay, patah boleh. Okay, kena badan nanti on the way. Aku ambil bag pergi. Hai, balik, balik dengan badan dapat ni. Channel switched. User left your channel. User joined your channel. Team is it? Blue team, I think, for the...
Kita masih stay sini ke? Team, this is blue team. Alamak, cuba tanya. Satu lapor masukkan. Okay. Satu anggota kepada Viper. Dia makan burger sekarang sedap kan? Apa lagi nak letupkan hideout pula. Boleh terima. Okay, blue team kita akan bergerak. Satu di sini, satu-satu kirim. Ya ada 102.2 tapi tak sampai tu. Isap ke? Tu bunyi apa tu? Masih baik sini ada reception. Ya, kita akan bergerak ke checkpoint 4 pula. SS, this is Kush. Blue team, kita akan bergerak ke checkpoint 4. Bergerak sekarang. Kush, lokasi Kush. Hello Kamal, boleh dengar tak?
Kamal, boleh dengar tak? Ah, Kush, dengar Kush. Kush kat mana? Call kejap. Kush, Kush, masuk. Yang weirdnya aku tak dengar kau. Dia dekat sini ke? Aku dekat base. Kalau boleh radio maksudnya dekat lah. Oh, itulah. Kish, eh Kish pula. Kush, masuk Kush. Bro, Kush, lokasi kat mana? Aku kau pergi Kush lokasi. Sebab kita gerak dulu. Yang weirdnya aku tak dengar kau tapi aku dekat base. Ui, dahsyat ni. Aku so, dengar kau daripada YouTube. Aku dengar sampai sini. Tapi aku tak dengar kau. Ping kau boleh dengar aku. Aku kau pergi Kush lokasi dekat base. Macam mana dia boleh, kalau dia tak dengar macam ni dia boleh reply soalan kita? Aku dengar kau daripada YouTube. Tapi aku tak dengar kau. Okey, kita dah nampak satu, kita working face dulu lah. Aduh Kush, macam mana itu? Kita dekat, nak ambil kau dekat base tak boleh lah Kush, sebab okey Kush, kita orang tak boleh, tak boleh nak ambil kau dekat base sebab kawasan hot untuk kemasukan. Channel switched. Tak bagus. Tak, dia dengar. Tak, dia dengar. Aku boleh dengar. Okey, Kamal, aku dah tahu kenapa. Teamspeak aku problem. Kush tu Kamal, Kush tu Kamal. Apa tu Kush, aku tak dengar. Kau tak boleh dengar suara aku macam aku nak cakap. Okey, ada 3 batang, 4 batang pokok ni, ambil semua satu eh.
Open fire. Push, reaper boleh. Macam mana tu? Interaction je. Boleh tak? Interaction. Ada reaper. Okay, hold fire. Boleh tak? RG? Tak boleh. Tak boleh, sekejap, kena balik. Response group system. Tak keluar tu tadi. Sekejap, saya banyak. Saya ready lah. Alright, Gush. Okay, terima kasih. Kush tu Kamal. Yes, siapa nama? Kush. Yes, saya. Where are you? Aku baru mendarat. Area, lokasi? Dekat dengan landing zone. Landing zone C? Yes, saya. Okay, saya datang ke section 4 lah. Section 4, okay. Blue team, kita akan beri support cover, beri perlindungan arah northeast eh. Push, copy. Kau ke depan eh. Ya? Yeah? Diorang dekat depan tu. Depan, okey, okey. Terima kasih. Kush, dah sampai ke Kush? Dah nak sampai. Friendly. Okay. Hai, Abang Kamau. Yeah. Mantap guys, ada warna putih tu. Tu friendly lah. Warna putih. Tak nak, warna putih. Warna putih. Haa. Uniform warna putih. Jangan semua pandang belakang. Dua pandang depan, dua pandang belakang.
Roger, roger. Thank you. Covering, saya buatkan. Okay, okay, okay. Covering, covering. Dia dah gerak tu. Satu nak kosong. Kenzo bagi tahu red blue team tengah bertempur musuh dari arah south. Dari arah ikis. Lagi sekali kena. Kena. Okosang, Okosang, minta take cover, ada motor ganti. Satu di sini, satu, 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 all down, all down, mass cash di kawasan 1-2 Romeo ganti. Kita hapuskan gas ini mengganti
Satu di 1-2 kirim. 1-2 di 1. Bagaimana dengan semua anggota? Masuk. Baik. Parah ni. 1 di 1-2. 1-2 semua up. Semua up. 1-2 di 1. Minta 1-2 ke arah titik ke 1-1 untuk Sapphire. Sebabnya semua down nanti. Dalam masuk ke kiri. Siapa ni? Fizz, Fizz, Fizz. Bawa masuk, bawa masuk, bawa masuk. Cepat, dia setiap dia punya dalam. 1-2 parah ni. Terus, parah-parah ni dapat ni. Tuan, ada mass test di depan rumah kita. So, dasti, dasti. Satu, satu, kiri. Dalam masuk ke kiri. Satu-satu, jadi satu. Satu, kiri. Cepat, dia setiap punya dalam susah aku nak. 1-2 R. Satu di satu pergi dah. Satu di sini satu BFS kami sekarang di 1-2 meskes. 4 ke 5 pasal di tombak tadi. 1-2 di satu pergi dah. Satu di sini satu kirim. Satu minta lokasi terkini ganti. Satu di sini satu BFS kami sekarang di 1-2 meskes 4 ke 5 pasal tombak tadi. Saja kiri down saya take charge. Mana saya kiri? Saja kiri down tengah ada bin 1-2 satu di satu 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 di sini satu sini satu BFS 1-2 down 1-2 2 down standby saya akan mencari mereka nanti. 1-2 di satu pengedai. Tim siapa? Tuan Fitz, red team semua up. 1-2 di satu pengedai. Di kiri jam, tengah ada bin. Kawan dekat dalam titik MP. Baik-baik. Apa orang up? Satu-satu di sini. Satu sini satu. Biar satu-dua down. Satu-dua down. Dua down. Biar saya akan cari mikir nanti. Satu-satu di satu berita timur. Red team siapa? Dia rawat. Kopi red. Dia rawat tangan kanan dia. Semua up. Kecuali satu rawat. Tangan kanan tengah tahu eh. Yang lain semua kita ni. Terus saya rawat ni. Rawat yang weekend ni. Baik-baik. Sunnah dengan hari ni. Ni. Kai satu lagi. Kanan Kamal. Minta rawat. Saya siapa tu Kai? Kamal. Okey ke semua? Sekejap saya bagi bangka. Kamal. Ya, aku benda yang menyala tu. Dia rawat ikan. Dah ada masuk tangan kanan dia. Masuk rawat tangan kanan dia. Saya dah tunik dia. Tu rawat tangan kanan dia. Okey, lain semua kita ni. Tu rawat. Rawat dia. Badan dia, badan sikit. Badan dia. Depan saya rawat tangan kanan, rawat badan. Saya akan bagi darah. Dia orang kenapa ni BMP ya? Sekarang ni saya tak darah. Tuan Adib, minta masuk darah kat Kamal. Okey, macam ni Tuan Fiz. Yang ni masuk, awal ni masuk darah dekat tangan di mana-mana. Nanti saya rawat tangan. Sajan kiri dah sisi kan. Takut timbak aku. Sajan kiri sisi kan. Red apa, blue team all down. We need help. Over. Di titik sebelum titik 1-2 Romeo. Over. Meskes, meskes kat luar. Kanan, kanan. Blue team, meskes. Okay. Selamat malam. West. Kita angkat pergi MP pun ni. Mana-mana ikan sebab setiap ni. Ni kamar teruk ni, kamar teruk. Kamar-kamar pergi kamar. Kus okey lagi, kamar teruk. Standby eh, standby. The pass please semua setelkan. Lekan epok boleh tolong. Saya bang, sebelik kaki dia. Oi. Siapa tengah tembak tu? JL, JL, JL. Tolong ni. Kelak-kelak. JL mana? Saya splin kaki semua. Sakit dia kan. Dah splin batu kau kat provide security. Copy dah. Tangan kanan dia masuk darah. Copy, copy. Keadaan apa tu? HP-HP ke? Tu kita punya ni. Semua dah splin. Friendly. Copy. Arah West kita ni ada kenderaan.
Jamie belakang. Sisa. Aduh, aku pun nak lawan belakang langsung. Ramai ke, Kai? Satu. Betul-betul belakang. Okay, thank you, thank you. Amat, aku nak dah. Kepala dia okey. Raut dia. Kepala is. Suh, okay. Ada is, ada is. Pergi depan, kan? Habiskan dia. Review, review, review. Ada enemy lagi, tak? Tadi. Ada, ada. Rawat ni, rawat ni. Mana, mana? Rawat siapa? Suara non is. Tadi, jangan tu. Oh, tekan. Pokok tu, tak baik. Okey, okey, okey. Tu, tu, tu. Ha, sampai kush-kush. CPR, covering. Okey, okey, okey. Okey. Aku dah biasa lah dengan rawat orang. Boleh terbang. Dah biru je kau, kau ni. Mat Papa daripada petukar satu east kiri, tolong Nazmi tu kiri. Hari ni dah settle dah. Kiri, dia tolong dia punya right hand kiri. Apa yang depan right hand, kepala dengan badan dulu. Tahu. Jom. Masukkan darah lagi. Dia lost a lot of blood tu. Ni 700 anu 1000 ml on the way. Nak lagi ke? 1700 dah pegang dah. Maksud 1000 pegang. Tu satu kita terima semua anggota di titik OJT nanti. Ni siapa ni Suna ni Nazmi CPR CPR yeah. Dia CPR dia betul kot jaga dia pedara malam pergi pergi kamu dah kamu malam dah beri ni siapa dah stick bah aku masuk kush tu kush tu pun alright boleh CPR dia boleh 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 no hal. Tak ada tepat. Dah okey apa? Dia dah stable. Terima kasih tuan. Kusak. Okey, kusak. Siapa ni? Hello. Hello. Saya akan balik. Kaki kau sini stitching. Kaki siapa? Oh, tak ada, tak ada, tak ada. Tangan kau pe apa tu? Tourniquet, tourniquet lagi.
Kanzo, ke depan. Pergi turun orang. Kita dah attach. Okay, aku juga boleh. Tampu kat lip. Dekat disco. Aku makin jauh, makin jauh lagu. Satu di satu dua tak. Ah, terlalu. Okay, Kush. Kos itu. Okay. Kau ada spin tak? Tak ada tadi tapi tak tahu kenapa tak keluar dekat saya. Okay, stand by. Team, this is Kenzo. Kenzo bersama Red Team Favorit. Kenzo? Bersama ada mana? Mana Kamal? Blue team mana yang survive boleh tolong carry anggota yang down ke titik MP. Copy. Kanan kiri, kanan kiri. Kadang aku tolong kau belah kiri. Bawa dalam kompang. Okay. Roger. Kau dah kembang. Caring. Over saja kiri down ke? Ah. Cabut. Satu belum resupply, barang medik sudah habis. Blue team datang resupply, yang mana masih hidup? Ada nyanyi ke? Kau tak ada benda nak buat je, ikut. Kopi. Tuan Pini, high top ujung peta eh. Kopi. Kenzo, pergi supply dulu kan Kenzo? Okey, baik. Ya, saya baik. Baik, awak tak ada ender ni. Kapan? Kode ada kerja. Ha? Siapa tu? Tak ada yang kiri mana? Tak ada yang kiri ni kat sini. Apa ni? Siapa ni? Dari supply ke? Ada sikit. Belum ada supply. Saya nak unit awak pergi supply dulu. Supply kat mana? Supply kat supply. Berbalik. Push bandage right and left leg. Okay, aku nak badan diri sekarang ni. Okay. Oh, bandage kepala je lah tu. Okay. Lepas kau bandage badan dia. Jangan nak kerek sangat. Dia punya kaki. Roger. Tuan, saya dah up tuan. Saya kena marah dengan private medic eh. Tuan ada ugar, tuan ada wet, not wet. Bye. Ural apa tu?
angkut. Ada mini ke confirm? Yang tadi katanya tu. PID confirm. Komen tadi. Okey, kepala dia dah okey, sekarang tangan di kaki dia. Okey. Taurus kaki dia tu tangan. Roger. Ada down ke tu? Dusty. Ura angkut. Ada mini ke? Down dia punya fire air drive. Boleh. Dia dah pindah tempat lah. Kejar tak kejar. Awak lagi. Engage. Saya tengah rawat orang. Saya tengah rawat. Siapa ada visual on enemy take down? Check dia punya pos. Roger. Mana yang down? Sini ada lagi. Check impulse. No pulse. Musuh bereng 264. Aku tengah buat CPR. Aku masukkan AP. Aku masukkan AP. Okay, aku CPR. Okay, mantap. Buka je tuan. Kita beri. Okay, masukkan AP. Roger. Okay, dah. CPR lagi. Lokasi tersebut di mana? Masukkan darah. Roger. Aku masukkan darah 500. Okay. Satu-satu berita terima. Okey, darah dah jalan tuan. CPR lagi. Satu minta CPR kawasan high dot. Aku kaki. Ni je. Okey, mantap. Semua dah okey, stable dan sekarang tunggu setiap. Okay. Kiri up. Kiri up. Kiri up. Yes, sir. Mantap, kiri. Kiri, masuk mopping. Satu di sini, satu dua. Satu dua masih lagi ada anggota belum habis resupply. Ini gambar Pak Andi tu. Kush, CPR. Saya. Roger. Dusty, okey. CPR. Dekat atas tu ada satu tank tu. Standby, tengah resupply. Saya nampak. Mei, pergi resupply tu. Blue team, ada resupply. Pergi resupply tu. Berdiri kat depan. Kenzo dah resupply. Suna. CPR. Okay, hurry up. Let's go, hurry. Supply kat mana? Tak tahu, kat luar. Aku pun belum supply. Supply kat tank. Sini, sini. Red team semua dari supply ke? Belum. Copy, Nazmi dengan saya tengah nak disupply. Aku pun jadi. Okey dah. Satu up. Satu dua sirat anggota ada lagi yang masuk down. Satu dua. Masih ada lagi yang up ke? Viper di sini satu, berita terima. Saya ukil atas maklumat, saya garilin maklumat tersebut pada anggota saja. Come on, where is your location? Siapa tu? Kush eh? Kush. Saya berada di bangunan
MP. Okay, copy. DTTMP, be advised eh, pasukan musuh. Mohon lakukan stronghold kawasan ni, pantau. Okay, kawan. West sampai east, pasukan musuh. Blue team, empat coverage. Tual kawasan satu. Ada kemasukan musuh daripada arah west sampai east. Kemasukan musuh daripada west sehingga east, DTTMP. Lakukan pemantauan daripada west sampai east, ganti. Contoh lah, aku rasa diorang ngip kau, 4MG. Okay. Wiper satu jalan berita. Rawat anggota dengan kadar segera tuan-tuan. Kita akan gerak. Kita tak boleh stand lama kat sini. Okay, yang mana okay, dari tuan. Supply tu resupply. Kita tak boleh nak tunggu yang mana belum resupply untuk resupply. I cannot wait for them. Okay, so nak tahan, kita akan bergerak with or without the supply. Ya tuan. Eh sudah. Siapa yang belum supply tu kalau ni buddy tolong collect supply untuk dia. Copy. Satu, I assume semua dari supply eh. Kita tak boleh nak stand lama kat sini. Kita kena gerak ke hideout tersebut. Lagi, taruh darah lagi. Berapa lama banyak? Taruh lagi. Taruh je tengah-tengah mana-mana. Satu, saya bagi masa seminit untuk resupply. Satu, dua, satu-satu. Saya bagi extra 1 minute to resupply. Lepas tu kita akan gerak. Awal lagi seorang. Aduh. Tetap dipush. Aku urus sebelah. Okay, kau dah. Okay, down. Push, need help. Okay, okay. Push, sana, tolong sana. Okay, okay. Push, urus dia punya badan. Roger. Lepas tu, tangan. Kalau aku kaki dan kepala. Boleh, boleh, boleh. Ni kenapa ni? Kena lepas ni? Haa, kat luar je. Banyak darah. Masukkan darah dulu. Masukkan. Buka tu cek dulu. Kau buka. Aku tengah no badan ni. Aku buka tu ni ke. Okay. Okay, ready to move. Satu, dua. Masukkan 1,000. Okay. Satu, ready untuk bergerak. Tuan, saya tengah merawat orang, tuan. Di sini satu. Ingat. Cap. Tengok kilo. Raper di sini satu. Dua, satu dah. Cap dengan... Satu. Okay. Satu, dah satu, dua. Siap resupply. Boleh load supply semula. Azmi, darah kat mana? Ya, tempit. Darah kat mana? Kat tangan kanan, eh? Haa. Okay, Kush dah boleh petang balik. Okay. Siapa boleh banish kepala dia? Wiper di sini satu. Okay, I'm move up. Satu serangan udara jenis kereta di Gomong 001, break 009. Adakah saya dikerahkan anggota Gomong tersebut atau terus bergerak ke hideout? Ganti. Team di sini Kenzo, arah soft kita ni ada macam ada satu tank. Masih masa lagi. Wiper di sini satu, berita terima. Saya akan kerahkan anggota untuk bergerak ke hideout nanti. Wiper di sini satu, lain perkara tidak apa lagi. Tengok kilo atas maklumat yang diberikan sepanjang misi. Satu. Okay, to all call sign, Satu, on you. Tuan, cik masih down. Kamal? Blue team, standby untuk bergerak. Roger. Copy. Rawat dia dulu, rawat. Copy. Musuh, very. Tak apa, abaikan. Macam mana dia boleh jaga tu? Makan minum, standby, jaga. User left your channel. Thank you.
Kush, tolong update kita punya lokasi ya, blue team. Okay. Kita blue team, satu-satu blue team. Recruit Romy, tuan-tuan, saya ingat tuan-tuan semua kita. Game ini, saya akan arahkan pergerakan asam. Asam kita akan ke ujung laluan. Selepas itu, kita akan set up ambush point. Lepas kita set up ambush point, satu, dua. Satu, dua, ataupun dua sekali lah. Kita boleh set up ambush point yang seterusnya. So, kita akan jadi dua unit. Untuk hideout tersebut kira yang akan pecah lah. So basically on the first location you all akan attach kepada kita. Satu, once dah sampai ke area ni, nampak kan mata saya, once sampai ke area ni, satu-satu dengan satu-dua akan pecah sebagai satu section. Kiranya dia orang akan ambush hideout, kita akan jadi dua ketumbukan lah. Faham? Faham ke satu-satu apa? Satu-satu. Satu-satu satu weapon status red eh, jangan tembak lu. Kopi satu. Be advised, south east ada bunyi BMP eh. Viper di sini satu, panggilan Lutin, mungkin ada BMP arah south east. Ada bunyi BMP. Ada satu tengok daerah west atas. Betty nak standby kah? Negatif. Copy. Kamal. Ya. Ada satu musuh atas hill daerah west. Jangan tembak. Roger. Weapon status right. Roger. Dah. Epi tak mau tambah terlalu. Dah terlalu tiga dah. Viper di sini satu, jangan berita. Kapan? Musuh arah dia. Viper di sini satu. Pertanyaan dibandingkan. Weapon status red. Red. Standby aja. Viper di sini satu, berita terima. Bolehkah golem tanda kedudukan di dalam peta lokasi terkini mereka ganti? Standby, Viper akan relay kepada golem untuk maklumat serangan udara selesai katanya. Viper di sini satu, tengok kilo atas bantuan serangan udara dan kekara ganti. Ku salahkan senjata ke arah north. Roger. Bearing 15 ke 16 macam tu. Okey, sebelah kau. Jap. Okay, tapi status red lah. Roger. Okey. On standby. Nampak tank, ada tank. Lambat tu kat atas tu. Jangan jalan kat depan aku sudah. Viper di sini satu, panggilan. Tengah packing aku ikut. Viper di sini satu. Rujuk ke titik BMP. Berhala ke titik MP. Lima tinggal satu. Weapon status red lah, masih red. Jangan tembak. Guys, pull guys. BMP dekat. Jauh daripada compound. User joined your channel. Mana ni? Corporal Kamal, AT nak standby ataupun tak? Negatif. Kita belum dapat apa-apa arahan lagi. Okey, copy. Kita diminta untuk duduk senyap saja. Sebab kita pergi kepung. Okey dah.
Dahsyat bunyi besi. Aku taruh darah sikit eh. Oh, ah, sir. Ya pada gila. Kau jangan. Okay, lepas tu we need our UMG ke. Okay. Okay, go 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 go. Di sini. Ada rastros. Sembah, sembah. Motor, motor. Viper di sini satu, jangan beri. Viper di sini satu, standby saya. Satu, silap. Satu, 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 dua, silap. Satu-satu green satu. Kita terima pergerakan musuh north east north west pergerakan musuh nanti. Jendul kau sudah tuan pasal tuan pasal ancaman musuh north east north west north east. Okay, weapon green, weapon green, weapon green, weapon green. Down, Ari down. Satu orang naik masuk, tolong anoke dulu. Kenzo, ini, Kenzo. Aku tengah anoke, aku tengah anoke. Okey, okey, okay, boleh, boleh. Sampai, K dah stable dah, tengah CPR. Oh, okay, that. Dengan tuan Daing dulu. Copy. Okay, tuan Daing up. Enemy ramai okay. Arah south southwest. Kiri-kiri banyak down kat luar. Cover, cover, cover. Baik, baik, baik. Nanti, nanti kau tarik musuh dalam. Apa yang kau boleh tarik, kau tarik musuh dalam. Copy. Eh, kaya kau buat kan? User left your channel. User left your channel. Satu orang cover, satu orang cover. Oh, shit.
apa boleh balance dia punya kepala. Okay up. Ada mungkin? Tengok ke lo. Wei, kau ini sama apa ni? Apa tu Kai? Kenzo, Kenzo kau CPR? Jalan 360. Cucu epin, cucu epin. Dah sini cucu epin. Aku tengah terdudar. Epin eh? Ah, cek. Okey dah. Kenzo? Satu wiper. Kau naik okey tu? Kenzo dah happy ni. Tolong Kai. Captain Liman tu. Okay. Teruk happy. Kai, Kai. Teruskan. Teruk. Tuan Lima up. Peta Mike Papa. Adakah Tuan Amin? Golem. Tuan Daing? Daripada North. Tuan Daing? Ke pasukan musuh daripada sektor berapa tadi? Hola, como estas? Tuan Daing up. Ya, saya baru up. Saya tadi mengelamun pergi ke tandas. Sesuai untuk perempuan daripada nak satu seat wrap hari better better satu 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 blue team, blue team. Keep doing CPR lah. Push up, push up, push worry on up. tak payah copy. Estimate time untuk diorang, estimate time untuk diorang up. Okay, Zo up. Okay, semua dah up, sedang merawat diri sendiri. Copy. Satu, satu, dua, satu, dua. Macam mana keadaan? Satu up. Okay, satu dah up eh. Terima kasih. Blue team semua up eh. Sunnah, sunnah regroup. Satu kita akan gerak ke laluan hitam menuju ke hujung laluan, kita set up ambush point. Ready to move out guys. Tuan, saya bandage tak okay. Tak banyak eh tuan. Standby eh. Saya siapa nak tu? Buat Dusty, Dusty, Dusty. Dari tadi rawat orang. Saya bagi awak supply saya. Ah boleh, yang kita yang lain semua boleh teruskan perjalanan lah. Supply saya. Ada sikit Amir lah, perfect room. Kush. Okay, I hope that's enough. Kush. Yep. Take from my back. Aku nak paskan jawatan aku pada kau. Hey. Aku nak keluar. Jom, boleh. Boleh, boleh. Satu, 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 dua. Kenzo, gerak, Kenzo. Dah, kita nak gerak, kita nak gerak. Kenzo, apa kau lah aku, Stone Cooper. Aku tak boleh, aku gagap. Dah, kau kena Tuan Liman pikul tanggungjawab ni. Pikul. Baik, radio dengan 135. Jap. Blue team, stand by. Blue team, saya Corporal Kamal nak out. Corporal Kush akan take over. Copy. Okey, 35. Okay. Dengan red team 1-1-1-2, gerak. Dia orang nak kas, dia orang nak kas 300-400 okay. Meter daripada North East, gerak okay. Sekarang. Okey, cuba lagi, gerak sekarang. Double time, 1-1-1-2. Kita akan
team, this is good team. Just info, Kopragamal out. Kenzo. Kenzo. Ready. 1112 weapon sub. Kenzo. Kenzo. Move, move, move. Let's go. Nanti kau tolong 1112 make sure weapon sub on that. Dan terus okay, bergerak kan. Okay. Okey. Program rutin lagi mana ni? Tim nak cover ni kan? Tu, cover depan. Okey, okey. Siapa boleh trench? Dia boleh. Okey. User left your channel. Sama-sama. Ya? Yeah? Sama-sama gerak tadi kita. Okay, okay, okay. Guys. Let's go. Weapons up. Ikutkan diorang. Satu, isi satu, dua. Nah, copy. Semua firing line, one straight line. Copy. Aku sebelah kiri, pasal aku MG. Let's go. Satu, satu dua. Saya nak awak 360 around jalan ni. Kalau ada jalan ni, saya nak satu, satu satu dengan satu dua 360 kawasan ni. Tak perlu masuk sampai hideout. Secure kawasan je dulu. Satu dua, copy. Satu satu, do you read my last? Satu satu, copy. Satu satu, copy. Okay, 360 kawasan hideout dulu. Jangan datang dekat, takut ada ID. Pantau. Ada possible ID, lapor pada saya. Ada kena shot ke 1112? Negatif. Down, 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 guys. Ada tank tu, tank tu. Prom, prom, prom. 1-1-2, saya nampak ada T-90 tu tembak eh. Siapa ada? AT? Adakah dia menembak ke arah kamu? Positif tuan. Copy, saya akan relay maklumat pada Viper. Powering saya up, thanks. Okay, okay. Stay low, stay low, guys. Satu, satu, dua, prone, prone, prone. Tank tersebut baru sampai online. Still active. Satu, dua, copy. Satu, satu, copy. Satu, dua, satu, satu, shift right anggota. Ada yang down ke? Kau dah okay? Blue team, you there? Satu, satu, dua, semua okay? Blue team tengah. Kau bila tengok kilo atau feedback? Sekejap, pantau logistik kita nak ada sebarang kemasukan lagi musuh. Tak akan dia pun. Mana? Jom. Kena mi kan tu. Okay, dia down.
Sunah, sunah. Hmm. Eh sini, ada ni. Management. Tu friendly, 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 friendly. Satu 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 dua pakai minum jangan lupa peringatan. Kita punya makaba. Reno. Oh. Makan minum. Ish, tegangnya. Dah betul kan? Buat apa ni? Tuan, lampu tu datang daripada northwest kan? Tim Zah Kepral testing, boleh dengar? Lagi boleh. Tak ada ke Kepral? Tak ada. Tak ada? Tak ada. Satu-satu-satu-dua, rongkong. Oh, sorry. Blue team dengar? Tak. Rongkong anggota, kasih lagi rongkong. 2.2 radio blue team. Ah, oh, sorry, dia tengah Luna, test ni, komnya kom, aku boleh dengar tak? Suna, radio check. Okay. 102.2. Dengar. User left your channel. One mic. Boleh jap. Copy. Baik, copy.
call sign, prone. Tuan kawasan 360 round the area. Kita kita akan return to base. Stand by eh. Ye, nak balik. Bunyi angin kuat, pokok tak goyang pun. Angin bukan main lagi ni. Ribut. Cepat lagi. Cek meter. Cek benda beli ke. Kami terkangkang ni. Dari Intel eh. Dia tak tahu nak buat apa ni. 360. Satu dua. Okay, kita akan setia kawasan Papa Zulu Bravo 360 around the area. Hilo inbound 5 to 10 mic. Roger that. Let's go. Clear.
ANSP apa dong? Instrumen. Saya ingin last man satu oleh Bumi Pandai. Tahu.
Hai. Layu ki je. Tak ada lagi ki. Eh, orang tua. Aduh, dah cuci insulin belum? Belum. Dah. Sakit bahu saya. Siapa di brief eh? Oh, saya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi dan selamat pulang daripada Medan tuan-tuan. Assalamualaikum. Okay. Pergerakan kita hari ini satu peleton terbahagi kepada dua section, 1-1, 1-2. Okey. Satu unit bergerak dengan satu. Okey. First of all, leader peleton hari ini adalah Tuan Amin. Namun Tuan Amin menghadapi beberapa komplikasi, dia tak dapat tak teruskan, jadi saya take over daripada dia. Okey, pergerakan kita tadi bergerak daripada base menuju ke 5 Zulu Alpha. Setibanya di 5 Zulu Alpha, kita tidak menghadapi tentangan yang hebat. Namun kita bergerak mengikut laluan hitam, bergerak ke CP1. Setibanya di CP1, kita menerima light serangan daripada musuh. Setelah clear kawasan tersebut, kita bergerak ke objektif marker biru. Setibanya di situ, satu telah berjaya crossing. Namun 1-1 dan 1-2 berada berdekatan dengan CP1. Mereka telah menghapuskan satu kenderaan BTR. Dan kenderaan BTR tersebut musnah. Setibanya di situ, kita telah bergerak, satu telah bergerak menuju ke objektif 2. Manakala 1-1 dan 1-2 pun mengikori rapat unit 1 di objektif 2. Setibanya di situ, saya setelah, sebagai platoon leader telah mengerahkan anggota 1 untuk secure compound by compound. Namun tidak secara terperinci oleh kerana kita kesentukan masa. Oleh sebab itu, kita mengikut compound yang tertentu yang ditandakan oleh saya untuk di-secure. Setelah itu, satu-satu berpin down dekat lokasi marker hitam. Dekat marker objektif. Oleh kerana ada tank yang telah mengancam kedudukan mereka. Namun saya kerahkan 1-2 untuk bergerak ke compound sebelah untuk mengekori rapat kami. Setelah kenderaan tersebut musnah, mereka telah secure BIT Alpha bersama-sama dengan 1 dan saya sendiri yang secure pilot tersebut, dan pilot tersebut telah berjaya dibawa pulang ke base. Setelah itu, kita diberi arahan untuk bergerak ke objektif seterusnya. Setibanya di marker objektif 3, kita menghadapi tentangan yang hebat. Dekat objektif 3 ni kita tidak menerima sebarang tentangan. Objektif 3 ni kita tidak menghadapi sebarang tentangan. Oleh itu, kita telah dikerahkan untuk bergerak ke objektif 4. Okey. Setibanya objektif 4, dekat marker 2 kompon berwarna hijau ni, kita menerima tentangan yang sangat hebat sebab unit 1 termasuk saya sendiri down dekat lokasi tersebut sebab kita menerima tentangan daripada arah north east dan juga north west dan juga west. Berkemungkinan enemy trigger daripada heli hantar anggota dekat 5 Zulu Charlie. Okey, setelah itu kita saya telah mengekang musuh daripada berbagai arah. Setelah itu kita telah dibangkitkan semula dan bergerak menuju ke objektif 4. Setibanya di objektif 4, kita menerima mortar, tetangan mortar dan juga BMP dan juga segala macam serangan. Setelah itu kita bergerak ke laluan hitam menuju ke ambush point dan saya telah kerahkan anggota 1-1 dan 1-2 untuk firing line dan bergerak menuju ke hideout dan secure kawasan hideout dan hapuskan hideout dan seterusnya pulang. Itu saja laporan pergerakan daripada unit infantry 1-1 dan 1-2.
Seterusnya saya akan serahkan kepada unit Viper. Unit kawalan selangkan kita yang beroperasi dengan nama Viper. Silakan Tuan Pop. Baik, assalamualaikum. Selamat pagi. Salam. Ya, Tuan. Unit Viper beroperasi di dua anggota. Satu anggota daripada HQ iaitu Tuan Adim. Terima kasih Tuan Adim, isi saya malam ni. Baik. Malam ni Viper mengatur kemasukan aset-aset perisai kita dan juga infanteri dan membuat beberapa mengatur serangan bagi pihak perisai kita. Seterusnya apabila Viper sampai di tiba di titik sektor Alpha, Viper mengalami beberapa situasi iaitu unit Viper dikepung keliling oleh pihak musuh dan beberapa pisai musuh. Terima kasih kepada unit pisai kita UKP dan juga unit 12 daripada 1. Baik, seterusnya apabila tiba di objek user disconnected from the channel, unit Viper diberi arahan oleh satu untuk buat serangan udara di northwest dan juga northeast. Seterusnya unit Viper pasang bahan letupan di hideout dan mengatur untuk pulang anggota. Itu saja daripada laporan daripada Viper. Saya serah balik kepada Tuan Dai. Terima kasih. Okey, terima kasih IKS atau Dignalis sebagai Viper atas info-info penting pergerakan kita pada malam ini, dan juga terima kasih kepada beliau kerana memberi bantuan kepada kita. Okey, seterusnya unit UKB kita atau dikenali pada malam ni Golem. Oleh sebab oleh itu saya serahkan kepada Tuan Wan. Tuan Wan. Saya kena user joined your channel. Salam. Okay, unit Golem operasi dua unit kami diberi arahan untuk membuat kekangan, membuat pemantauan serta mengekang kemasukan musuh daripada sebarang enemy kenderaan musuh dan clearkan beberapa enemy infantry yang berada lah daripada lima zon Alpha. Kemudian kami akan kami membuat covering fire di area sektor Alpha dan Bravo. Kemudian kami memantau pergerakan satu sehingga meletupkan hideout. Kemudian kita RTB. Itu saja daripada unit UKB. Okey, UKB. Terima kasih atas bantuan tersebut. Okey, seterusnya. Tidak dilupakan kita punya unit udara. Iaitu apa konsain ni malam ni ya? Tak ada nama lah. Okey, Tuan Hafiz kita. Silakan. Assalamualaikum. Selamat pagi. Assalamualaikum. Oh, saya masuk sedikit lewat lah ya. Kerana baru saja diselamatkan anggota tadi. So bermulanya kisah membantu infanteri di lapangan dan kemudian membawa anggota-anggota pulang dengan selamat. Itu saja. Okey. Terima kasih. Sama-sama. Seterusnya rasa tak ada apa. Tak ada unit yang tinggal. Okey. Seterusnya kita open to the floor lah. Kalau ada apa-apa daripada 1TR atau daripada 11, ada apa-apa maklumat nak beritahu, silakan. Untuk nama baikkan, silakan. Ada apa-apa ke? Tak ada. Ya, ya, ya. Salah tu. Ha? Untuk session 1-1 dan 1-2 atau 5-2. Oh, okey. Okay, so sorry saya terlupa. 1-1 dan 1-2. 1-1 akan bagi di brief dahulu. Silakan SL 1-1.
Satu-satu. Eh, tak apa tuan. Just carry on. Kita tak ada apa-apa. Nari kita kan support. Satu-dua. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Tak ada. Tak ada, tak ada. Support. Tak ada apa-apa tuan. Kalau support memang tak perlu juga. Tadi satu-satu siapa SL lah? Dia dah keluar tuan. Dia ha, kan? Ha. Satu dua punya SL ada lagi ke? Saya kat sini. Dah, tapi tak ada apa-apa lah. Dari kita ikut sampai habis tu. Okay lah. So, ada apa-apa lagi? Namahan, tuan-tuan. Okay, saya tak tahu sikit tuan. Ha, ya silakan, silakan. Dapat dah. Apa yang saya perhatikan tadi masa saya join dengan Tuan Apok dekat UKS Viper, saya perhati beberapa kali apa ni section platoon tidak menggunakan formation 360 di satu kawasan. Jadi jadi menyebabkan beberapa kali kita punya platoon diserang daripada belakang. Betul tak betul? Betul. Jadi kita tekankan dekat sini, bila berada dekat satu kawasan tu, formation 360 tu memang kita akan gunakan untuk kita secure sekeliling kita supaya tidak ada mana-mana musuh yang akan cuba menyerang kita daripada mana-mana arah lah. Jadi kalau boleh in future kita tambah baik lagi kita punya apa, kita apa gameplay lah. Itu saja. Copy. Thank you atas maklumat. Okay, terima kasih Tuan Nadim. Okay, ada penambahan apa-apa lagi ke tuan-tuan? Apa kali? Kalau tak puas hati untuk musim malam ni ke, tak puas hati dekat kita punya PM malam ni, kita akan sama baik misi akan datang. Tak ada. Takkan, tak ada. Happy eh, tak apa nanti saya tiba happy eh. Elik, elik. Cuma saya nak menambah satu. Okey. Dekat lokasi CP1 nak menuju ke objektif 1, ada BTR kat situ. Saya dapati, saya tak pasti satu-satu atau satu-dua yang take down BTR tersebut. Kita actually receive complaint daripada Viper nak hapuskan kenderaan tu, kena inform pada platoon dulu. Sebab tadi ada AT yang hapuskan satu-satu atau satu-dua, saya tak sure mana satu. Satu-satu. Itulah, next time just inform kita orang lah. Sebab Viper was questioning me kenapa engage BTR tersebut. So ada denda tak ada apalah. Kalau tadi ada tembakan daripada AT ke tu lah, BTR tersebut. Saya nak tembak tegur sikit lah. Pada mana-mana session, terutama SL staff session, kau boleh dengar kan, dan ikutlah peraturan apa kita punya ni, peraturan 11 ni, kau boleh kita ada setiap jenis kenderaan musuh, ada kita punya unit masing-masing lah untuk makanan orang. So kalau nak tembak, tak kira lah dengan jenis apa pun, apa-apa pun, lapor dulu jenis kenderaan dan tunggu kebenaran daripada setiap SL ataupun PM. Kau boleh dengar setiap arahan PM kita, tak kira lah siapa yang bawa pada malam tu, sila dengar dan patut arahan dia. Boleh? Betul. Okay. So, I think that's all. Thank you semua. Okay. Last kali, rasa tak ada apa kan? Last kali kita tabik hormat pada bendera kita dan juga bendera komuniti masing-masing. Okay. Tabik hormat pada bendera kebangsaan dan juga bendera komuniti ya, tuan-tuan. Ya, tuan. Okay. Hari ni siapa? Desti. Bagi arahan Desti. Tuan, saya tak tahu tuan. Tak apa, cuba. Kita semua kat mula daripada tak tahu ke awal-awal. Baris, sedia.
hormat ke depan. Hormat. Okay, down. Okey tu. Okey. Okey tu. Terima kasih semua. Terima kasih semua boleh bersurai. Terima kasih kerana sudi mengimarahkan komuniti kami. Terima kasih. Terima kasih. User left your channel. Terima kasih. Saya beransur dulu ya. Esok saya kiri ja. Saya pun sama. Gerak dulu. Kiri. Kiri. Esok saya. Eh. Aku perasan ada drone company aku siap. Benda sekarang. Nama dia Mavic. Mavic. Whisper. Mavic 3. Okay. Ah, semua okay. Tuan, we take this offline lah tuan. Okay, boleh. Jom. Let's go. User left your channel. Siap, kita offline. Boleh, okay. If not, and all is good. Kita meda semua deh. Kita tengok deh. Mana ikut Kai? Kai? Ni sebelah ni. Okay, nak kenalkan semua. Ni ikut Kai. So, seorang hello. Player. Okay, orang lama je. So, welcome back to Arma. And, okay, I hope you guys welcome him. And again, Kai, welcome to First Masjid Rajman. And, okay, nanti kita akan, I just talk to you in this call lah, on this. So, user if you have any apa-apa feedback, just get back to me or Sajin Kiri. Then I hope you guys enjoy the game tonight. Maaf tadi aku punya FPS tak setia. So that's why I didn't get to user left your channel. I'm just like doing medical rules. User left your channel. Buat aku lah. Kutip kira ya. Tak banyak ah ini. User left your channel. Thank you guys. If not good job so far. User left your channel. I got no comment. If not anything, just highlight to me or Sajid Kiri. Kita akan jumpa di Discord. Boleh? Boleh. Okay. Nah, kita jumpa di Discord. Nanti saya bagi awak. Bagi awak. Dia apa? Di Discord yang kita. Bye. Okay. Okay. Thank you semua. User left your channel. Bye. User left your channel. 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 Disconnected.